pelita. Yang ditunggu sudah datang, yang dinanti sudah tiba. Tanam serai berumpun-berumpun, disiram air setiap hari. Lemah kembali akan tersusun, berarah menuju ke Mahligai Kasih. Di dalam bulan diisi sagu dibakar, burung merpati, usah bimbang dan juga ragu. Hidup baru kini menanti. Bunga mangga kilau bercahaya datang berkunjung ke Majlis Maria. Sejarah terukir, nilai permata, lembaran sejarah akan bermula. Dengan ini kita persilakan bakal mempelai pengantin lelaki yang mulia Rizul Khalid bin Mahmud untuk masuk ke dalam dewan menuju Mahligai Kasih diiringi ayanda dan bunda. Anak Cina memasang luka di pasar di Tanjung Selasi. Pengantin lelaki segak melengkap, arah menuju Mahligai Kasih. Tiup serenai di atas kapal, kuda memetik bunga melati. Bulan kekal kemudian bercinta, cinta tersemat di dalam hati. Dari Johor ke Kuala Kedah, dagang merantau berlapis batu. Dari sudah dan Zina pun sudah. Kini angkat nikah, mereka akan bersatu. Bisa panggil. Dengan ini majelis menjunjung yang mulia Imam Pengiran Haji Marzuki bin Pengiran Haji Abdul Rahman Abdul Nika dan mempersilakan saksi bagi kedua-dua keluarga pengantin untuk mengambil tempat yang disediakan. Dan dengan ini menunjuk yang mulia Tuan Imam untuk meneruskan majlis akad nikah. Majlis menjunjung.
datang Jumat yang penuh dengan berkah, yang penuh dengan keberkatan. Jadi disamba, disamba saya mohonlah kepada setiap yang hadir untuk memberi rezeki keberkatan kepada bakal pengantin yang kita niraikan pada petang. Sehubungan dengan itu juga, saya mengambil alih dalam urusan perkahwinan pernikahan bagi kedua belah pengantin. Saya mohonlah sekali lagi kalau sekiranya bahasa saya ini kasar dan sebagainya, kurang bahasa, mohon maafkan benar. Yang penting kami mohon keberkatan, kelancaran majelis yang kami jalankan pada pekan penuh keberkatan ini. Jadi sekali lagi saya minta kepada setiap yang hadir ini, memang dalam pernikahan ini setiap yang hadir ini adalah merupakan satu saksi yang digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk merestui kedua mempelai yang akan dilahirkan ini, walaupun bercatat di dalam kurang ini hanya ada bunga, dan yang hadir ini pun adalah saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi sehubungan dengan itu juga, disebabkan itulah saya memohon apabila diangkatkan kepada pernikahan ini, jangan nanti satu hari tadi hadapan Allah Subhanahu wa taala bis kita kena tanya tentang penyaksian ini, kita ada dapat menjawab. Jadi saya haraplah agar kita dilepas daripada tanggungjawab kita ini. Tolonglah yang kata ini apabila diangkat nikahkan ini, kita semua mendengar dan berdiam diri untuk merestui keberkatan. InsyaAllah pengantin kata ini akan mendapat keberkatan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Jadi keberkatan itu adalah penting bagi setiap mempelai yang kita akan nikahkan. Jadi sebelum itu juga, sebelum kita ini memulakan, kita ini sama-sama membaca surah Al-Fatihah agar perkara ini berjalan, majelis ini berjalan dengan lancar dan sempurna, diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalan wa rahmatullah wa khairah hazal majlis akad nikah bagi Abdul Halim bin Mahmud dengan bakal istrinya Jurmaslina alias Maslina binti Jurmasi, wa awwalahu wa barakatuhu wa rahmatullahi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi sama-sama kita merestui dengan rekan juga di mana Allah menggerakkan hatinya tidak hadir pada petang ini. Ini hormatilah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Bahwasanya diketahui Allah Subhanahu wa taala menghalalkan nikah, di mana menggelarkan pernikahan tersebut adalah merupakan sunnah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana ianya salah satu dari perkara yang digalakkan disuruh kita untuk mengikut sunnah baginda sebagaimana sabda baginda, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Sadaqah Rasulullah yang bermaksud berkahwin itu satu daripada kelakuanku, maka barang siapa yang tidak suka akan kelakuanku maka orang itu bukanlah daripada golonganku. Dalam pada itulah perkahwinan banyak mempunyai hikmah dan rahsianya. Di antaranya boleh menjadi pendinding dari perbuatan syaitan, sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, manakala seorang pemuda berkahwin menjerilah syaitannya dengan berkata, rugilah aku kerana pemuda ini terpelajar
Dan kelebihannya di dalam menunaikan sembahyang sangat besar. Sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud 2 rakaat sembahyang yang dilakukan oleh orang yang beristri lebih baik dan lebih afdal daripada 70 rakaat sembahyang yang dilakukan oleh orang yang hidup bujang. Antara hikmahnya lagi ialah sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mal. Sabda Rasulullah yang bermaksud berkahwinlah kamu kerana perempuan boleh menolong kamu mencari harta atau boleh menolong kamu menggunakan harta. Di mana perkahwinan menjadikan hubungan haram antara lelaki dan perempuan menjadi halal dengan sendirinya setelah keduanya menjadi suami isteri dengan akad nikah yang terijab kabulkan. Antara itulah baginda sallallahu alaihi wasallam adalah hidup dengan tidak berkahwin atau membujang, apatah lagi membuat maksiat yang tidak diakad dengan tidak berakad nikah. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wala taqrabuz zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Janganlah kamu menghampiri maksiat dan zina. Sesungguhnya zina adalah satu perbuatan yang keji dan dikutuk, membawa pada bentuk kerusakan. Di dalam hal ini, setelah seseorang itu menjadi suami, adalah wajib atasnya memberi sara hidup kepada istri, memberikan makanan, pakaian mengikut kemampuannya. Begitu juga terhadap anak-anak dengan rezeki yang halal. Di samping itu boleh hendaklah menyediakan rumah tangga, rumah yang menasabah kepada istri dan anak yang di bawah tanggungannya. Suami hendaklah senantiasa mengambil peran tentang kesihatan, tentang keselamatan istri dan anaknya, kemudian mencurahkan kasih sayang, belas kasihan serta bersama berkorban karena kebahagiaan mereka. Suami juga bertanggung jawab membimbing istri dengan jalan yang terbaik untuk mencapai keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Mendidik anak dengan didikan yang akhlak yang mulia sesuai dengan agama Islam, serta memberi pelajaran padanya untuk kebahagiaan dunia dan akhirat yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bagi istri, wajiblah atasnya merupakan taat setia kepada suaminya, melainkan hendaknya serta merupakan kasih sayang terhadapnya. Di samping itu wajiblah memelihara kehormatan rumah tangga serta menjaga amanah suami, menyimpan segala rahasia-rahasia pergaulan suami istri, apa jua pun bentuk masalah rumah tangga. Menjaga kebersihan diri dan anak dan rumah tangga sebagai seorang suami istri, sebagai seorang istri dan seorang ibu yang mempunyai sifat pengasih dan lembut dan penyayang. Jangan meninggalkan rumah tangga melainkan setelah mendapat izin daripada suaminya atau disebabkan kerana keluarga. Kewajiban timbal balik ini adalah bagi menjamin kebahagiaan kerukunan hidup rumah tangga. Dan rumah tangga yang berbahagia adalah merupakan unsur yang penting bagi melahirkan masyarakat negara yang berbahagia. Hidup rumah tangga hendaklah bermasyarakat, hendaklah bercakap benar, jujur dalam bentuk apa jua percakapan dan perbuatan. Jangan bercakap tidak benar dan tidak jujur kepada istri dan kepada suami sebaliknya. Kerana bercakap benar adalah salah satu daripada punca menjamin kerukunan hidup rumah tangga. Kerana kejujuran itu adalah menimbulkan keberkatan dalam rumah tangga. Agama Islam sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahul 'azim. Yang tafsirnya, wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah, hendaklah kamu bercakap benar, dan nescaya Allah akan memperbaiki segala bentuk kerja kamu dan mengampunkan segala dosa-dosa kamu. Jika kamu bercakap benar dan lurus antara keduanya, insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan menurunkan keberkatan dalam rumah tangga bagi kamu. Sebagaimana telah dimaklumi bahwa perceraian yang dipanggil sebagai talak adalah perkara yang diikrar wujudnya dalam agama. Tetapi perkara itu adalah perkara yang digalakkan, bahkan yang menjadi perkara yang dibenci oleh Allah. Sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, "Afdalul halal ila Allah talaq." Sedangkan Rasulullah yang bermaksud bahawa perkara yang halal yang paling dibenci oleh Allah ialah talak.
bersabda baginda lagi, tazawwaju wa la tuqifu fa inna Allah yuhibbu zawqina wa la zawqat. Sedangkan Rasulullah bermaksud, berkahwinlah kamu, janganlah kamu bercerai keduanya, karena Allah Ta'ala sukakan orang yang hanya bermaksud, karena Allah Ta'ala tidak sukakan orang yang hanya bermaksud menjamah atau merasakan semana di kelamin lelaki ataupun perempuan. Setelah kita disuruh berikhtiar dan telah berusaha sesudah itu barulah kita disuruh bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, karena semua itu adalah di dalam kekuasaan dan di dalam genggaman Allah Subhanahu Wa Taala. Semua perkara menurut ibadah dan Allah lah yang menghukum semua perkara menurut kekuasaan. Tidak ada siapapun yang boleh mendahulukan perkara itu dilihatkan oleh Allah. Begitu juga tidak ada siapapun yang boleh melangkahkan perkara didahulukan oleh Allah. Tidak boleh menghimpun keduanya, begitu juga sebaliknya. Tidak boleh keduanya melainkan dalam raudhah takdir pada azali lagi. Astagfirullahaladzim li wa lakum wa li sa'iril muslimina innahu tawwabur rahim. Alhamdulillah. Jadi apa yang dibacakan itu sebenarnya sedikit ada paham boleh insyaallah. Tapi walau macam mana pun secebis daripada yang dibacakan itu kami ambil yang penting-penting saja. Jadi apabila sudah nanti menjadi suami, adalah yang paling penting wajib memberi nafkah kepada istri dan anak-anak yang di bawah tanggungan Allah. Wajib rumah dan sebagainya, tapi mengikut dasar kemampuan. Okey, itu sudah tentuan. Kemudian di dalam pergaulan suami istri, jika ada sebarang masalah, tolong jangan diceritakan kepada orang lain. Itu adalah merupakan rahsia bagi suami istri. Kalau ada masalah, runding bersama. Jangan cerita sana cerita sini. Itulah persiap perempuan rumah tangga. Okey. Setiap suami istri ini, istri pun dia jalankan, ini pun dia jalankan. Jadi kita ini sedang menyadari, dan apabila kita ini bersuami istri, suami tidak lagi ingat mengenang kebaikan-kebaikan istri, dan istri pun mengenang kebaikan-kebaikan suami. Apa jasa-jasa bersama, insyaAllah bersatu. Okey. Selain daripada kedua, secara ringkas, perkataan talak, cerai, kalau boleh tolong elak-elakkan. Permainan talak dan talak cerai tidak boleh dipermainkan walaupun dalam keadaan bergurau sondai. Sama ada secara terang atau secara sindiran. Secara terang kalau aku telah menceraikan itu tidak boleh. Kalau secara sindiran balik ke orang mamamu bapamu tidak boleh. Bisa sekali lagi itu kandalkan kaki tanganmu, tidak boleh menceraikan anggota hukumnya adalah boleh itu kepada Allah Taala. Jadi apabila orang sudah menikah nanti, kalau anda ada apa-apa, silakan saja kan. Kemudian air wudu, air sembahyang antara awam dengan orang mertua tidak bukan silam. Walaupun ada sembahyang dengan orang mertua dengan apa, hati saja. Sebab tidak sebaliknya, istri dengan bapak mertua tidak akan ulang air sembahyang kecuali diperduai. Ya, faham tak tuan? Jadi lagi orang selalu tanyakan. InsyaAllah. InsyaAllah bapak yang dah melihat semua. InsyaAllah ada keberkatan insyaAllah. Okey, jadi tadi sebarangnya tuan, sebarang
Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin hadirat yang dikasihi Allah, yang dirahmati Allah. Jadi inilah waktu peluangnya yang Abi Samba peramba saya tadi katakan kepada kita, semasa akad nikah tolong bagi kerjasama, jangan kita perhatikan yang lain. Tolong perhatikan macam mana pengantin tadi mengakadkan nikah, sebab bis kita juga adalah merupakan saksi yang digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala hadir dalam majlis ini. Takut satu hari nanti Allah Taala akan tanya katanya. Jadi saya harap berdiam semua dan kita mengakadkan nikah. Sekali lagi tolong ambil perhatian. Ya. Semoga pengantin yang saya raikan ini akan berbahagia dunia dan akhirat hingga ke jannah. Amin ya rabbal alamin. Tadi saya 4 bulan, tadi saya 4 bulan tadi. Jadi untuk kita dengarkan semua sekali lah yang saksi yang hadir ya, termasuk yang tuntutan itu semoga saksi yang dikerjakan. Tadi setiap hari bersama para-para-para-nya. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Wa la haula wa la quwwata illa billah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bahwa kami bersaksi tidak Tuhan yang semua melainkan Allah dan Nabi Muhammad itu Rasulullah, dan tidak ada kekuatan melainkan dengan daripada izin Allah Subhanahu wa taala. Uzawwijuka ala ma amara Allah bihi min imsaqin bima'rufin aw tasrihim bi ihsan. Artinya saya kawinkan kamu menurut sebagaimana perintah Allah. Hendaklah kamu pelihara istri kamu itu dengan cara yang baik. Dan jika berlaku sesuatu perselisihan yang tidak dapat diperbaiki lagi, janganlah susahkan dia, dan hendaklah kamu lepaskan dia dengan ihsan dan baik. Dhul Khalid bin Mahmud, peramba saya kawinkan kamu dan saya nikahkan kamu dengan Maslina alias Maslina binti Jurmasi, yang walinya ayah kandungnya sendiri telah